Salam guys. Kini saya berada di Bandar Seri Aman. Ini adalah replika buaya. Sejarah Seri Aman dapatan dari Pentadbiran Bahagian Seri Aman. Seri Aman, nama baru Simanggang Bandar, daerah dan bahagian Seri Aman dahulunya dikenali sebagai Simanggang. Nama Seri Aman diambil sempena peristiwa bersejarah Deklarasi Seri Aman, satu perjanjian keamanan yang ditandangani pada 21 Oktober 1973 di antara kerajaan dan penganas komunis. Sebagai memperingati peristiwa ini, rumah rehat kerajaan Rumah Simanggang, tempat di mana deklarasi ditandatangani, dinamakan semula Rumah Seri Aman pada 19 Mac 1974. Daerah dan bahagian Simanggang kemudiannya turut dinamakan Seri Aman. Lokasi. Daerah Seri Aman terletak dalam bahagian Seri Aman, iaitu di selatan negeri Sarawak, mengikut persempadanan baru pada tahun 2002. Ia meliputi keseluruhan lembah sungai Batang Lupa yang memanjang dari Lingga ke Hulu Sekrang dan anak-anak sungainya kecuali Batang Air. Sungai Batang Air terletak di daerah Lubuk Antu. Persempadanan baru ini telah dibuat setelah sebahagian kawasan daerah Seri Aman, iaitu daerah kecil Maludam, telah diserah pentadbiran kepada bahagian Betong. Di samping itu, persempadanan daerah Seri Aman berkongsi sempadan di sepanjang banjaran Kelingkang di bahagian selatan dengan Kalimantan Indonesia dan bersempadan dengan daerah Lubuk Antu di bahagian tenggara. Bahagian Betong di sebelah timur laut, pesisirannya di utara bersempadan dengan Laut Cina Selatan dan di barat dengan daerah Simunjan, bahagian Semarahan. Penubuhan Pejabat Daerah Seri Aman. Pentadbiran daerah di Simanggang dikenali sebagai Seri Aman hari ini. Mungkin telah diperkenalkan seawal tahun 1846, sebaik saja wilayah lupa diserahkan kepada James Brooke. Apabila James Brooke mengambil alih wilayah lupa, kekacauan dan kehuru-haraan masih wujud. Ini memaksa kerajaan membina satu kubu yang diberi nama Fort James di Nangga Sekrang dalam tahun 1849. Kubu James di Sekrang ini merupakan yang pertama dan permulaan wujudnya pejabat daerah yang menyediakan keperluan pasarana yang sangat diperlukan oleh pentadbir daerah ini. Pos kerajaan di Nangga Sekrang hanya untuk tempoh sekejap sahaja dan kemudiannya ditinggalkan selepas sahaja kubu Allies dibina di Semanggang. Pembinaan dan siapnya kubu Allies dalam tahun 1864 merupakan asas kepada pentadbiran kerajaan hari ini bagi kedua-dua bahagian dan daerah Seri Aman. Selama bertahun-tahun pejabat residen dan pejabat daerah ditempatkan di kubu Allies, pejabat residen di tingkat atas dan pejabat daerah di bawah, dengan selesainya pembinaan kompleks 4 tingkat pejabat negeri di Jalan Abang Aing pada awal tahun 1910, pejabat residen mengosongkan kubu Allies dan berpindah ke tingkat 2 dan 3 kompleks yang baru siap dibina. Pejabat daerah masih di kubu Allies sehinggalah berpindah dalam tahun 1973 untuk menduduki keseluruhan tingkat bawah pembinaan baru. Namun, dengan selesainya pembinaan pejabat residen yang baru di Jalan Astana pada tahun 1995, pejabat daerah diminta mengambil ruang pejabat yang dikosongkan oleh pejabat residen di kompleks pejabat negeri di Jalan Abang Aik. Dengan itu, sekali lagi pejabat daerah berpindah dari pejabat lama ke tingkat 2 dan tingkat bangunan yang diduduki sekarang pada tahun Disember tahun 1995. Sejarah ini didapatkan dari pentadbiran bahagian Seri Aman. Okay guys, ini adalah rakaman Bandar Seri Aman yang sempat saya rakam. Okay guys, selamat menonton.
Okay guys, sampai di sini saja untuk rakaman saya di Bandar Seri Aman dan juga dipanggil nama baru sebagai Simanggang. Okay, bertemu kita kembali ke rakaman saya yang seterusnya. Terima kasih. Assalamualaikum.